Assalamualaikum dan salam sejahtera. So hari ini kita berada di Fakulti Teknologi Kejuruteraan UTHM di kampus Cawangan Paguh. Jadi kita hari ini khusus berada di bengkel teknologi otomotif ataupun bengkel yang duduk di dalam program otomotif. Salah satunya dikenali sebagai bengkel Unitech. Bengkel ni menawarkan servis kepada pelajar, kepada staf dan juga masyarakat sekitar. Jadi bengkel ni memang kita wujudkan dikenali sebagai teaching lab khas untuk pelajar merasai experience ataupun pengalaman sebenar ketika belajar di program otomotif UTHM. So ini adalah bengkel Unitech yang kita masukkan tadi. Okay, bengkel ni menerima pelbagai pelanggan daripada dalam UTHM dan luar UTHM. Bengkel ni secara umumnya telah dirasmikan oleh kita punya pengurusi pengarah LPU ataupun lembaga pengarah universiti Datuk Seri Ibrahim pada tahun 2021 pada bulan April, dan sejak bulan April tu kita telah banyak menerima pelanggan daripada sekitar UTHM lah, dan juga pelajar kita itu pelajar UTHM sendiri dapat merasai pengalaman sebenar dengan servis kenderaan customer. Apa yang kita ada dekat sini adalah alatan yang sebenar yang digunakan oleh pelajar kita di UTHM. Jadi pada awal ataupun pada hasrat awalnya kita memang dah beli alatan-alatan yang berkaitan, cumanya kita nampak alatan tersebut boleh diguna pakai untuk servis. Jadi kalau kita tengok contohnya macam ada two post lift yang dekat sini. Lepas tu kita ada juga tools yang macam yang dekat sebelah belakang saya tu ada warna merah, kita ada 4 set, complete set untuk kita selenggara kenderaan lah. Jadi that's why kenapa pada awalnya kita rasa kita perlu untuk buka untuk orang luar, sebab pelajar kita buat perkara yang sama seperti kalau kita buat dekat bengkel dekat luar. So kalau kita dapat lihat dekat sini, ni adalah contoh kenderaan yang kita buat servis yang biasa untuk pelanggan kita. Okey. Jadi yang ni merupakan minggu akhir pelajar. Jadi untuk yang keadaan yang macam ni memang kita minta kita punya jurutera, pembantu jurutera lah yang memang bantu untuk servis kenderaan kat sini, sebab untuk bengkel Unitech ni kita ada 4 penolong jurutera ataupun kita kenali sebagai JA lah. Okey, dia yang banyak servis kenderaan yang ada dekat sini, dan dia juga pantau pelajar-pelajar yang melaksanakan servis kenderaan. Jadi ini adalah contoh alatan-alatan yang guna pakai. Ini juga rak yang kita simpan alatan tool, special tool dan sebagainya. Di sini juga kita ada buat projek dengan pelajar. Contohnya macam kita lihat kat sini adalah motor yang kita convert daripada enjin kepada electric vehicle. Jadi yang ni menggunakan motor dan bateri lah. Jadi adalah projek, final year project yang memang kita fokuskan kepada hands on dan teori lah. Dan kalau kita tengok juga di sebelah belakang sikit, kita tengok ini adalah contoh enjin yang kita guna pakai untuk kita punya PNP ataupun pembelajaran dan pembelajaran lah. Jadi pelajar ni akan diletakkan dalam kumpulan yang kecil. Contohnya sekitar 4 ataupun 5 orang. Jadi pelajar-pelajar ni akan buka, ukur dan pasang semula kenderaan enjin yang ada dekat sini supaya dia akan mendapat first hand experience lah. Maksudnya dia sendiri akan merasai macam mana bekerja sebagai seorang yang practical dan theory based. Kita juga ada 4-wheel dyno lah. Jadi pelajar kita dan juga customer boleh untuk uji dia punya prestasi kenderaan. Jadi bila kita dah start tuning, kita dah buat sebarang perubahan yang berlaku pada enjin tu, kita akan boleh test kat kita punya dyno ni lah. Jadi data yang keluar daripada dyno ni, kita akan monitor di sebelah kita punya control room lah. Seperti yang kita boleh lihat kat sini. Jadi control room ni akan dimonitor oleh seorang pelajar ataupun staff, dan di bahagian dyno tu pun akan dipandu oleh seorang lagi lah. Supaya dia akan memberikan direction dan seterusnya akan mendapatkan data yang sepatutnya seperti yang dimahukan oleh pelanggan ataupun pelajar. Bahagian Jerman punya kereta, Continental punya kereta pun kita ada bantu untuk selesaikan lah. Contohnya macam kereta Mercedes, BMW. Sebab apa? Sebab kita ada staff yang pernah ada experience bekerja di company-company yang buat kereta Continental. Jadi dan sebab itulah kita ada terima juga kereta-kereta yang BMW, Mercedes dan sebagainya lah. Kereta Asia contoh macam Pro 2, Proton, Toyota, Mitsubishi dan sebagainya itu memang kita setakat ni tak ada masalah lah untuk terima dan servis. Kecuali kalau kereta-kereta baru yang berkaitan dengan EV, yang tu kita dalam proses untuk upskilling kita punya staff
supaya dia lebih kompeten untuk servis kereta kenderaan hybrid dan electric vehicle. Ini adalah merupakan kawasan yang kita gunakan servis untuk motosikal lah. Kebanyakan pelajar yang ada dekat UTHM ni memang menggunakan motosikal. Jadi kalau untuk servis yang biasa, kebiasaan pelajar ni akan buat sendiri. Tapi kalau ada kerosakan enjin, gearbox dan sebagainya, mereka akan hantar ke bengkel kita untuk kita baik pulih lah seperti yang di belakang ni.